dan mereka minta supaya Syria kata mereka, saya jamin Israel tak serang Lebanon lagi. Kita minta anak kita, anak didik kita Syria serang Lebanon. Rupa-rupanya Syria anak didik Israel. Namanya Asyar yang tuan-tuan puji. Naik baca khutbah jadi imam. Rupa-rupanya ajar mereka. Kami minta Imam yang saya muliakan, jatan kuasa muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah dapat bersama dengan para jemaah sekali lagi. Maaf ada teknikal sedikit tadi. Dan saya diminta oleh masjid untuk menyentuh tentang konflik yang sedang berlaku sekarang. Dan kita sekarang dalam 4 Muharram, tahun baru, selamat menyambut tahun baru Hijrah. Dan apakah yang berlaku pada umat Islam di luar sana, marilah kita sama-sama renungi untuk ambil intibar. Tajuk malam inilah konflik Timur Tengah dan juga perang akhir zaman. Kita mulakan dengan ayat surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna intansuru-lillahi ta'ala fi kitabillah yawma khalaqas samawati minha arba'atun hurum. Dzalika ad-dinul qayyim fala tunwihin anfusakum. Shadaqal azim. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Dalam kitab Allah, sejak Allah ciptakan langit dan bumi, di antaranya ialah 4 bulan haram. Dan itulah agama yang benar, dan janganlah kamu lakukan menzalimi diri kamu dalam bulan tersebut. Bulan-bulan haram ialah bulan sekarang. Muharram ialah bulan haram. Zulqa'dah, Zulhijjah dan Rajab, 4 bulan haram, dan kita menyambut tahun baru pada salah satu daripada bulan haram al-Arbatun Hurum. Dan kita baru saja menyambut negara kita. Kita isytiharkan tokoh-tokoh yang berjasa, tokoh-tokoh yang memberikan jasa besar pada agama dan negara kita. Dan ini senarai pemenang tokoh muhajirah peringkat kebangsaan ataupun peringkat negeri. Alhamdulillah. Dan sebagai permulaan, saya ingin mengajak para jemaah sekalian untuk mengenal peristiwa apabila baginda Rasulullah berhijrah ke Madinah. Baginda telah mengadakan ikatan kesetiaan antara golongan umat Islam dengan orang berislam, antara Muhajirin dan Ansar, dalam satu perjanjian yang dikenali sebagai Sahibah Madinah. Dan inilah satu titik tolak dalam negara Islam. Baik kita lihat kandungan sebahagian daripada kandungan yang terkandung dalam Sahibah Madinah. Rasulullah melengkapkan Sahibah ini dengan memulakan kalimahnya dengan hadza kitabah li Muhammadin Nabi Rasulullah. Baik muslimin, ini ialah perjanjian kitab Muhammad, Nabi dan Rasulullah. Di antara orang muslimin min Quraisy wa ahli Yathrib wa man tabahum falyahqabihim wa jahad ma'hum innahum ummatun wahidah. Dan inilah di antara perjanjian orang muslimin ahli Madinah, ahli Yathrib, bagi mereka yang bersama mereka, dan mereka ialah umat yang satu, kesatuan umat. Min dunin nas al-muhajirun min Quraisy ala rabtihim yata'aqilu bainhum, dan orang Quraisy Muhajirin mereka sama-sama membayar hutang darah. Wa hum yabituna anihim bil ma'ruf wal qist bainal muslimin mu'minin. Dan sekiranya ada sebarang pergaduhan adapun pembunuhan, maka hutang darah harus ditanggung bersama di kalangan orang mukmin Quraisy. Kemudian hubungan di antara orang Islam dengan Yahudi dinyatakan dalam paragraf yang seterusnya. Wa annal yahud yunfiqu mal mu'minin ma damu muharrabin. Orang Yahudi yang tinggal di Madinah mesti bertanggungjawab bertahankan Madinah bersama dengan orang mukmin sekiranya penduduk Madinah diperangi. Wa annal yahud Bani Auf ummatan ma'al mu'minin, dan orang Yahudi Bani Auf bersama dengan mukmin pertahankan Madinah.
Lil Yahud dinuhum, orang Yahudi bebas memilih agama mereka. Walil muslimin dinuhum, orang Islam bebas agama mereka. Ini ialah kebebasan agama yang terkandung dalam Sahih Madinah, diberi jaminan. Al-Yahud dinuhum wal muslimin dinuhum mawalihim wa muslim illa man zalama aw ismun bainahu la yaghdhillah nafsahu wa ahbatih. Dan diberikan bahawa muslimin Yahudi bebas, tetapi mereka ada tanggungjawab bersama dalam konteks negara Madinah. Dan inilah yang adalah banyak, saya tak hanya petik 2 perenggan saja, cukup banyak, yang menjadikan dasar perlembagaan Islam pertama. Termaktub inilah perlembagaan tertulis pertama di atas muka bumi, yang kemudiannya diikuti oleh seluruh dunia, termasuklah bangsa bersatu hari ini. Dan bangsa bersatu mengambil sebahagian daripada kandungan Sahih Madinah. Dan kita lihat juga ketika pembukaan Al-Quds, Jerusalem, oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab, maka perkara yang sama diberikan jaminan kepada orang Yahudi. Dan surah ini ialah khusus ditulis oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab, memberi jaminan kepada orang bukan Islam. Dan disebut bahawa ini surat diberikan oleh Abdullah Umar An-Umin kepada penduduk Jerusalem yang disebut Ilya di situ. Sebab mereka diberikan atahum amanan li anfusihim wa amwalihim wa kasanizim, mereka diberikan kebebasan diri mereka, harta mereka, rumah ibadat mereka, yang sakit, yang sihat, semuanya ada hak, tidak boleh dizolimi. Dan hiduplah penduduk Jerusalem aman, tenteram. Bahkan yang paling aman dalam sejarah Jerusalem ialah ketika Sayyidina Umar menjadi khalifah. Dan mesejnya ialah yang mendapat memberikan keadilan hanyalah Islam, tidak di luarnya. Tuan-tuan yang hormati, 2 orang profesor ini mengakui bahawa tidak pernah ada keamanan di Jerusalem, di Baitul Maqdis, daripada dulu sampai sekarang, kecuali yang paling indah ialah ketika pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab. Ini diakui oleh bukan Islam, yakni seorang profesor India dan seorang profesor Yahudi, mengatakan tidak ada masa yang lebih aman kecuali ketika Islam memerintah. Islam bukan ganas sebagaimana dituduh sekarang, tetapi Islam membawa keadilan, kemakmuran dan kesamarataan dalam konteks keadilan. Kita lihat Bangsa Bersatu. Bangsa Bersatu ditubuhkan pada tahun 1945 selepas Amerika British kalah perang kepada Jepun. 4 tahun Amerika British Eropah kalah kepada Jepun. Dan dia menang 4 tahun kemudian dengan bom atom di Hiroshima. Dan mereka menubuhkan Bangsa Bersatu. Mereka kopi sekali lagi Sahih Madinah. Dan dalam Bangsa Bersatu, mereka ada Charter of Justice. Dan mereka ada Peace and Security, Sustainable Development, Human Rights, Humanitarian Assistance, dan berbagai-bagai piagam. Tetapi ilusi. Ketika Bangsa Bersatu ditubuhkan, Amerika mencerobok berpuluh-puluh buah negara. Ketika Bangsa Bersatu ditubuhkan, yang lengkap dengan piagam Charter of the United Nations berkaitan dengan keadilan, kesamarataan, tetapi sayang tak pernah dilaksanakan. Dan mereka telah bom Nagasaki, Hiroshima. Kanak-kanak dan wanita bukan tempat medan peperangan. Tentera Jepun tidak terlibat dalam tempat yang dibom. Hiroshima, Nagasaki, kanak-kanak dan wanita. Sama seperti mereka lakukan di Gaza sekarang. Dan mereka juga melakukan kemusnahan di Iraq. Tuan-tuan ingat? Di Afghanistan, di Libya, di Syria. Jangan lupa Gaza. Dan mereka telah menghancurkan Timur Tengah selepas mereka membina
bangsa-bangsa bersatu, rupa-rupanya bangsa bersatu hanyalah sebagai dinding untuk mereka melakukan kezaliman. Dalam konteks ini, Israel mengumumkan bahawa mereka akan menubuhkan negara Israel Raya daripada Sungai Nil sampai ke Sungai Porat selepas bangsa bersatu telah mengadakan pelbagai piagam. Mereka ingin mengambil 6 buah negara yang mereka sebut terbuka. Mereka ingin mengambil Mesir sebahagian daripada Sungai Nil ke depan, ke belakang kanan. Sebahagian 6 negara Arab disebut bahawa inilah bumi yang Tuhan beri pada mereka. Sampailah ke Iraq. Kesempadannya antara Sungai Nil sampai ke Sungai Porat termasuk Madinah dan Mekah. Madinah bumi kami, sebab di situ ketika Rasul kamu datang, kata Yahudi, moyang kami sudah berada di situ. Tadi disebut Bani Auf, Bani Qanuqa, Bani Qaizah, Nadir, dan kami ada berpuluh-puluh moyang kami di situ. Madinah bumi kami. Oleh sebab itu kami tuntut Madinah. Orang Islam diam, tidur bila mereka isytiharkan Madinah bumi kami. Tuan-tuan yang pergi ke Mekah, kalau kita dari Mekah ke Madinah satu masa dulu, untuk masuk ke kota Madinah, masuk ke Masjid Nabawi, ada atas tertulis lil muslimin faqat, untuk orang muslimin saja masuk ke Madinah. Tetapi sekarang telah dibuang. Maksudnya muslimin bukan muslimin bebas ke masuk Madinah. Dan tuan-tuan perhati berapa ramaikah yang berkeliaran Yahudi di luar kawasan Masjid Madinah, sebab mereka telah boleh masuk ke Madinah dan mereka klaim Madinah bumi kami. Umat Islam masih tidur. Maafkan saya tuan-tuan. Hari ini kita menyambut hijrah. Mari kita bangkit dan kita berganjak daripada sikap kita yang lama. Dan sekarang bumi kita sedang dijajah. Masjid Al-Aqsa sedang dijajah. Dan kita masih lagi memilih perpecahan daripada kesatuan. Kita ingat betapa dahsyatnya tahun 1967 Masjid Al-Aqsa telah ditawan. Sampai hari ini. Masjid Al-Aqsa telah ditawan dalam perang 1967, cukup menyayat hati. Umat Islam yang ramai tidak dapat menentang Israel yang kecil. Sebab kita tidak ada kesatuan. Hari ini tuan-tuan, kita sudah berjumlah 2.3 bilion. Umat Islam mengikut statistik yang terakhir, 2.3 bilion, tetapi Amerika masih isytiharkan umat Islam hanya 1.6 bilion. Bohong. 2.3 bilion menunjukkan manusia yang paling ramai datang ke bumi ialah umat Islam. Tetapi seperti buih. Dan kita tidak dapat beri makan pelarian Gaza yang kelaparan. Umat yang paling ramai tidak dapat memberi makanan kepada pelarian Gaza yang sedang dizalimi sekarang. Betapa naif umat Islam. 2.3 bilion, 58 buah negara umat Islam tidak mampu untuk menolong saudaranya yang dizalimi, dan itu hakikat umat Islam hari ini. Sejak 1967, Masjid Al-Aqsa telah dijajah. Dan Amerika menggunakan bahasa satu untuk menceroboh seluruh negara. Mereka adakan military base mereka di seluruh dunia. Mereka mengganggu seluruh dunia. Banding dengan Iran, tuan-tuan. Tidak ada sebuah negara yang Iran telah menzalimi ataupun menaluki ataupun yang dilakukan sama seperti Amerika, tidak ada. Dan Iran yang pengganas. Amerika hero dunia, dan inilah yang disebarkan dunia. Tengok total statistik. Amerika menjajah, menceroboh Vietnam, sebelah negara kita. Menjajah seluruh dunia. Masuk Iraq, masuk Libya, membunuh pemimpin mereka. Kemudian Afghanistan, Pakistan, dan mereka masih lagi hero dunia. Disokong oleh kebanyakan umat Islam. Negara Arab bersama dengan mereka. Kita lupa Allah berfirman, wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatasabun nar. Jangan kamu cenderung kepada zalim, nescaya kamu akan disambar api neraka. Tuan-tuan, tak perlu kita jadi zalim. Kita cenderung bersama mereka. Kita condong saja kepada mereka, sudah cukup untuk api neraka kita.
dan seluruh negara Teluk bersama Amerika. Seluruh negara Teluk memberikan bumi mereka untuk menjadi military base kepada Amerika. Seluruh umat Islam di Timur Tengah bersama Amerika, bukan bersama Gaza. Gaza ialah pengganas mereka. Tuan-tuan, apakah yang sebenar berlaku? Iran ialah pertahanan terakhir umat Islam. Mereka Syiah. Tetapi mereka lah yang pertahankan Masjid Al-Aqsa. Mereka lah yang mengajak seluruh umat Islam bersatu untuk membebaskan Masjid Al-Aqsa kita yang sedang ditawan. Umat Islam Sunni tak berminat untuk membebaskan. Sedangkan mereka lah duduk paling dekat dengan Masjid Al-Aqsa. Yang ingin membebaskan Masjid Al-Aqsa ialah Syiah. Dan tuan-tuan, hari ini kita melihat negara yang zalim menzalimi negara yang dizalimi. Dan kita bersama dengan negara yang dizalimi. Bukan kerana Syiah. Yang zalim Amerika, ia kena zalim Iran. Az-zalim wal mazlum. Dan jangan sekali-kali kita bersama dengan yang zalim, sebab Allah telah beri kepada kita. Jangan kamu cenderung kepada yang zalim, nescaya kamu akan disambar api neraka. Kita lihat dari segi geopolitik, bukan Syiah. Dan tuan-tuan terperdaya sebab mereka memainkan sentimen Syiah Sunni. Sedangkan bagi Amerika, tak kira Sunni ke Syiah, yang dua-dua harus dihapuskan. Mereka menggunakan Sunni untuk hancurkan Syiah. Bila Syiah telah habis, Sunni akan dihapuskan. Dan sekarang apabila mereka perang Iran, mereka sebut lepas Iran, kami hancurkan Mesir dan Turki. Dua-duanya Sunni. Kami akan tak pernah beza antara Sunni dengan Syiah. Kami yang anggap mereka sama saja. Tapi kita menganggap berbeza dan kita berpecah dalam menghadapi musuh kita yang utama. Mari kita renungi tuan-tuan ini. Mereka mengatakan bahawa Yerusalem bakal jadikan ibu negara Israel moden. Israel Raya yang berpusat daripada Sungai Nil sampai Sungai Porat akan dijadikan Yerusalem sebagai ibu negara. Dan Masjid Al-Aqsa harus diruntuhkan sekarang. Siapa yang pertahankan, tuan-tuan? Iran. Negara-negara Sunni semuanya membiarkan Masjid Al-Aqsa dijajah sejak daripada tahun 1967. Pada mulanya bahagian Jerusalem Timur dijajah. Dan sekarang seluruh Jerusalem. Ada orang Islam tak tahu bahawa Jerusalem itu dijajah oleh Yahudi. Dan siapakah yang ingin membebaskan? Yang satu membebaskanlah Gaza. Pemuda-pemuda Gaza yang jumlahnya 4,000 orang saja. Yang telah berjuang dalam Taufan Al-Aqsa untuk membebaskan Masjid Al-Aqsa. Dan yang lain ialah Syiah. Iran yang pertahankan Masjid Al-Aqsa. Sunni hanya melihat Masjid Al-Aqsa diceroboh setiap hari, setiap masa, setiap tahun. Dan itulah suasana kita menghadapi Bulan Muharram, tahun baru Hijriah kita. Beberapa hari lepas, Yahudi mensyahkan lembu merah telah dilahirkan. Red heifer dilahirkan. Mereka telah umum berpuluh kali. Kali ini mereka umum sekali lagi. Apa maksudnya? Maksudnya bila lembu merah dilahirkan, maksudnya Masjid Al-Aqsa harus diruntuh hari ini juga. Dan sekarang mereka jangka mereka menang dengan Iran. Dan bila menang dengan Iran, Masjid Al-Aqsa akan diruntuhkan. Umat Islam Malaysia masih melawat Masjid Al-Aqsa. Melawat Masjid Al-Aqsa, tuan-tuan baik. Tetapi untuk masuk melawat Masjid Al-Aqsa, kita mesti tanda tangan ni. Bahawa kita akui bahawa yang Tuhan punya kepada Aqsa ialah Israel. Pasport kita tidak boleh masuk ke Israel. Mereka bagi satu kad. Kad ini ditandatangani mengakui mereka sebagai Tuan Masjid Al-Aqsa. Kita boleh masuk Al-Aqsa. Orang Palestin tak boleh masuk. Orang Malaysia boleh masuk. Dan mereka isytiharkan orang yang paling banyak iktiraf Israel ialah Malaysia. Indonesia. Sebab kita yang melawatnya. Melawat maksudnya kita iktiraf. Secara tak langsung. Dan yang melawat mengatakan, kalau kita lawat, siapa nak lawat? Sebalik lawatan kita, seolah-olah kita iktiraf mereka Tuhan punya.
Dan mari kita berfikir tuan-tuan hari ini. Mereka mengatakan lembu merah telah dilahirkan dan Masjid Al-Aqsa harus diruntuhkan. Itu sebab ketika Hamas, Gaza melancarkan serangan ataupun peperangan Tufan Al-Aqsa 2 tahun lepas, 10 Oktober 2023, tahun 3 tahun lepas, ialah untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa. Mari umat Islam semua dunia, sama ada Sunni ataupun Syiah, mari kita pertahankan Masjid Al-Aqsa. Dan apakah disebut oleh Sunni kepada mereka? Pengganas. Bila mereka ingin pertahankan Masjid Al-Aqsa, mereka disebut pengganas. Dan yang kita bagi derma bukan pada Gaza tapi pada Palestin. Kita minta derma untuk Palestin, bukan untuk Gaza. Siapa ke Palestin? Palestin ialah negara PLO ataupun negara authority PA, Palestine Authority, yang menentang Gaza. Yang menganggap Gaza adalah sebagai pengganas. Siapa kita sebenarnya? Mereka lah yang sedang pertahankan Masjid Al-Aqsa. Ini kumpulan Sunni yang kecil, iaitu Gaza Sunni yang kecil bersama dengan Iran yang Syiah pertahankan Masjid Al-Aqsa. Dan yang telah gugur syahid, yang telah korban di Gaza telah capai 73,000 hari ini. Palestin ialah isu umat Islam di Timur Tengah. Dan disitulah Masjid Al-Aqsa kita, masjid kiblat pertama umat Islam, yang kita hanya lihat dijajah sudah sejak daripada 1967 dan mereka tak benarkan kita masuk. Mereka tutup Masjid Al-Aqsa dalam bulan puasa lepas. Mereka tutup ketika Hari Raya Aidilfitri. Mereka buka kemudian sekejap. Mereka tutup balik sekarang. Dan kita minta izin untuk mereka, kita masuk. Kecuali orang Malaysia, masuk ramai-ramai. Mereka berikan. Orang Palestin tak boleh masuk. Kenapa kita? Kenapa Malaysia? Kenapa Malaysia? Tentu cari sebabnya. Presiden Mesir pernah ketika ucapan pelantikannya, Mesir wujud bersama dengan Palestin, bersama dengan Gaza. Selagi saya menjadi presiden Mesir, kata Presiden Morsi, Ahmad Morsi, Dr. Morsi, akan kami tidak biarkan sejarah kami kelaparan di Gaza. Apakah hasil daripada kata-kata ini? Dia dijatuhkan oleh tenteranya sendiri. Dia diganti oleh panglima tentera sendiri. Dia dijatuhkan oleh panglima tentera sendiri yang sekarang sudah menjadi Presiden Mesir. Mari kita ambil iktibar. Siapa yang berjuang untuk pertahankan Palestin, pertahankan Gaza, Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Siapa saja pemimpin Islam yang benar-benar berjuang untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Contoh Presiden Morsi. Kalau ada pemimpin negara Islam yang sudah berbelas tahun merintah, yang mengatakan dia berjuang untuk Gaza, Palestin, Masjid Al-Aqsa, dan dia masih kekal, dia bohong. Siapa saja yang berjuang untuk bebaskan Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Dan walaupun Syiah yang menyebut untuk bebaskan Masjid Al-Aqsa, Iran juga terus diserang oleh Amerika, Israel bertalu-talu, dan seluruh dunia bersatu untuk hancurkan Iran apabila dia mengatakan kami akan bebaskan Masjid Al-Aqsa. Walaupun kami Syiah, tapi Masjid Al-Aqsa lah masjid kami bersama. Tuan-tuan, pintu Rafah ditutup oleh siapa? Israel dan Mesir. Tuan-tuan kena bezakan Mesir dengan rakyat Mesir, tak sama. Rakyat Mesir sangat baik. Mereka memberi bantuan melalui cara apa sekalipun. Tetapi saya masuk ialah kerajaan. Mereka tutup pintu Rafah sampai sekarang. Mereka biarkan parian Gaza. Mereka lebih rela melihat parian Gaza kelaparan daripada mereka buka Rafah. NGO Mesir ramai yang bawa makanan tapi tak boleh masuk sepenuhnya sebab ditutup kerjasama antara Mesir dan Israel.
Ingat Presiden Morsi dijatuhkan oleh Presiden baru yang lebih mesra kepada Israel berbanding dengan Gaza sendiri. Lihatlah umat Islam di Rafah. Mereka dinafikan makanan, pakaian. Yang berjuang untuk mereka bukan negara tertuan, NGO. NGO kita akui seluruh dunia bersimpati termasuk negara Islam. Tetapi yang kita maksud ialah kerajaan Islam yang bersempadan dengan Gaza. Mereka tidak benarkan secara rasmi. Mungkin mereka bantu tetapi mereka tak berani untuk mengatakan mereka sanggup membantu berganas. Inilah krisis yang besar. Tuan-tuan, Malaysia, terima kasih Malaysia. Kita antara NGO yang banyak membantu pelarian Gaza. Dan sekali lagi NGO. Orang Malaysia sangat baik. Saya bercakap bagi pihak rakyat Malaysia. Pendiri kerajaan mungkin berbeza. Tengok bagaimanakah lori berderet untuk bawa masuk, tapi disekat oleh Mesir dan Israel. Mereka lebih rela melihat rakyat ini mati kebuluran, kesyukan tanpa bantuan ubatan dan sebagainya. Dan itulah nasib Islam. Gaza telah hancur lebur. Penduduknya, negaranya telah dirampas. 60% daripada bumi Gaza telah dikuasai oleh Israel. Apabila habis Israel, mereka lawan Iran. Sebab Iran menjadi galang ganti untuk mereka ambil seluruh Gaza. Sekarang Gaza masih ada 40% dipertahankan oleh pejuang-pejuang Hamas. 60% telah habis. Sekarang Amerika bakal membuka military base mereka di Gaza. Maksudnya Gaza bakal bertukar status. Umat Islam 2.3 bilion masih tengok dan tidur melihat umat Islam dilakukan demikian di sana. Terima kasih NGO. Maksud saya kerajaan. Kerajaan Islam, apakah yang mereka lakukan ke atas sebab kita tidak ada tenaga. Kita hanya dapat berdoa, kita hanya dapat pakai bahan makanan. Tetapi dari segi tindakan yang ada tentera, hanya kerajaan. Hari ini 73,000 umat Islam Gaza yang terkorban. Dan kita juga sibuk dengan World Cup hari ini. Dan kita masuk bulan Ramadan, bulan Muharram, menyambut tahun baru, anak muda menyambut bola sepak. Hidup main-main. 20 orang kejar satu bola. Kejar bola, bila dapat tendang balik, kejar balik. Habis seluruh dunia melihat kejar bola. Lebih lagi di Malaysia. Bola sepak menutup penderitaan Gaza. Gaza dilupakan. Seluruh dunia sekarang di depan televisyen. Dan Iran membela. Pasukan Iran ia datang ke World Cup. Membawa mesej bahawa yang anda lihat inilah negara pengganas yang menjadi sponsor kepada World Cup ini. Mereka tidak benarkan kami masuk. Kami ialah yang layak ke World Cup. Tapi kami tidak boleh masuk ke Amerika kecuali 1 hari saja. Dan mereka bawa simbol 168. Maksudnya yang Amerika bunuh, menyerang Iran hari pertama, mereka membunuh 168 anak-anak perempuan yang masih kecil. Mereka membunuh orang yang tidak ada senjata, kanak-kanak perempuan, sebab berhala mereka sebut. Rupa-rupanya Amerika ini menyebab berhala, namanya balon, yang Nabi Zulkifli, Nabi Bani Israel yang diutuskan untuk mengajak mereka lari daripada menyembah berhala balon yang Allah sebut dalam surah. Dalam satu surah yang mengatakan bahawa balon ini ialah sembahan orang Yahudi dulu yang sekarang mereka kembali sembah, dan untuk berperang dengan Iran
berhala mengatakan bunuh anak-anak perempuan baru kami jamin kemenangan, dan mereka membunuh anak-anak perempuan 100 dan berapa orang. Permulaan peperangan antara Amerika dengan Iran. Dan sekarang kita lihat Iran membawa bukan bendera mereka. Dia datang ke World Cup, dia bawa bendera Palestin. Setiap negara bawa bendera dia. Tetapi Iran tak bawa bendera dia, bawa bendera Palestin. Kami berjuang bukan untuk negara kami, untuk umat Islam. Sunni, kami Syiah, tapi kami berjuang untuk Sunni. Rusia mengatakan selagi Gaza Palestin tidak merdeka, Masjid Al-Aqsa tidak dibebaskan, maka selagi itulah konflik Timur Tengah akan berterusan. Yang simpati bukan Islam, yang simpati ialah komunis. Rusia adalah negara komunis, tuan-tuan. Yang bersimpati dengan umat Islam ialah orang bukan Islam. Di manakah kita umat Islam, tuan-tuan? Dalam konteks ini kita lihat, kenapakah Iran diserang oleh Amerika? Sebab benderanya, kami ingin bebaskan Palestin. Kami ingin bebaskan Sunni. Kami ingin bebaskan Masjid Al-Aqsa. Itu sebab mereka diperangi. Dan sejak daripada belasan tahun, puluhan tahun, Iran di backward ekonomi. Mereka sangka Iran telah hancur. Tetapi dalam peperangan ini, Iran bangkit kembali. Kenapakah Israel diserang? Rupa-rupanya Israel raya tidak berperhati dengan kawasan daripada Sungai Nil ke Sungai Porat. Kami rasa ini sempit, kami ingin luaskan lagi. Dari mana, tuan-tuan? Daripada Turki sampai ke hujung Pakistan, itu bumi kami. Itu sebab mereka serang Iran untuk perluaskan Israel raya. Dan di antara Istanbul dengan Karachi, itu kami tak kisah sama ada mereka Syi'i ataupun mereka Sunni, kami akan pedal semuanya. Mereka sebut secara terbuka yang kita masih bergaduh antara kita sama kita. Allah suruh kita berpadu. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Dan berbekalah kamu dengan tangan Allah, jangan kamu pecah belah, tetapi kita memilih jalan pecah belah. Tuan-tuan, akhirnya Iran diserang bertalu. Iran menggunakan senjata yang paling hebat. Ditutupnya Selat Hormuz. Dunia menggelepak. Yang paling menggelepak ialah Amerika. Ekonomi jatuh merudum. Dan ketika kemuncaknya, Amerika hanya cukup minyak untuk 2 minggu. Hanya 2 minggu minyak di Amerika cukup, dan lepas 2 minggu, minyak akan habis dan rakyat bakal bangkit menentang kerajaan mereka sendiri. Sebelum habis minyak, mereka mengatakan, mari kita berdamai. Perdamaian maksudnya mereka kalah. Kalau Amerika menang, tak mungkin berdamai. Dalam konteks ini, detik-detik kekalahan Amerika. Daripada tempat yang tak disangka, daripada bawah laut, tiba-tiba keluar daripada laut, rudal ataupun misal masuk mencunam ke Israel, entah datang dari mana, dan ini menyebabkan Amerika angkat tangan, menyerah kalah tanpa syarat. Tetapi berita kat Malaysia tak siap. Malaysia masih siap Amerika yang menang. Jauh tertinggal kita. Sebab kita merujuk CNN, kita rujuk BBC, semua lidah Yahudi. Tetapi apabila keluar misal daripada bawah laut, daripada mana datang, maka Amerika menyerah kalah. Sebab misal ini masuk ke Tel Aviv, masuk ke Jaffa, masuk ke Nevatim, masuk ke Tel Nov, Abyss, menghancurkan F-35, F-16 mereka, 42 buah yang jatuh, dan satu harganya bilion. Apakah yang berlaku? 42 kapal terbang pejuang Amerika Israel hancur dalam masa singkat disebabkan serangan Iran bertalu, dan F-35 base telah hancur. Nevatim
semuanya tak dilaporkan. Tuan-tuan disajikan dengan berita yang indah. Dalam konteks ini, nuklear yang dipunyai oleh Israel, di mana tuan-tuan? Di mana? Di Pasir Najib. Di situ letaknya fasiliti mereka untuk bom nuklear. Dimusnahkan oleh Iran. Dan apa yang laku lagi? Ekonomi Amerika merudum sampai dia tak boleh bayar gaji tentera dia sendiri. Dan bekas tentera, veteran mereka tak diberi pencen lagi. Apabila mereka tak diberi pencen, mereka tak boleh sewa rumah dan mereka menjadi gelanggangan sekarang. Veteran Amerika jadi gelanggangan sekarang. Ekonomi mereka merudum. Minyak hanya cukup untuk 2 minggu lagi. Apakah yang ada? Menyerah diri. Tentera Israel mati bergelimpangan. Semuanya tak dilaporkan. Disembunyikan berita ini. Dan Israel tidak dapat bertahan lagi. Minta supaya serangan Iran diberhentikan serta-merta. Amerika merayu, melutut supaya serangan Iran diberhentikan sama sekali sebab Israel telah hancur. Israel sudah benar-benar hancur. Hanya tinggal kubu bawah tanah yang masih belum hancur. Kebanyakan infrastruktur di atas bumi musnah dan segera berhenti dan kami boleh lakukan apa saja. Termasuk kami bayar segala ganti rugi yang Iran telah musnah akibat perang. Siapa menang, tuan-tuan? Iran memberi kata dua. Surrender sekarang. Surrender dan beritahu dunia Amerika surrender, negara superpower terbesar dunia. Menyerah kepada negara yang disebut pengganas, negara mundur, negara tidak ada kemajuan. Dan mereka benar-benar menyerah diri kepada Iran sekarang. Iran mengisytiharkan the war is over. Peperangan telah tamat. Mereka minta berhenti dengan apa cara sekalipun. Untuk berhenti perang, kamu harus bayar deposit 30 bilion. Israel minta supaya diberhentikan peperangan ini. Sebab kami sudah hancur. Kami sudah hancur kepada Iran yang kami anggap sebagai negara pengganas yang tidak ada sebarang kemajuan. Rupa-rupanya Iran bangkit. Dan Parlimen Iran mengisytiharkan kami menang perang ke atas US dan Israel muktamad. Kami sudah menang disahkan oleh Parlimen Iran. Sekarang apakah tindakan harus kita lakukan? Negara yang tidak ada nuklear mengalahkan dua superpower yang ada nuklear, Amerika dan Israel. Dua-dua telah dikalahkan dalam masa yang sangat singkat. Oleh sebab itu, mereka telah berbincang bahawa peperangan telah berakhir. Iran memenangi peperangan. Dan Israel telah kalah. Tetapi dalam berita kita sebut US juga menang. Walaupun kalah. Kita bagi ruang untuk azan. Silakan. Alhamdulillah. Kita sambung sekali lagi. Tuan-tuan nak tahu siapakah yang menang antara dengan Amerika? Masuk Google dan tanya siapa menang. Google tak bohong. Dia kata yang menang Iran, yang kalah Amerika. Siapa boleh buat Google? Amerika. Dalam konteks ini kita lihat Iran yang ditekan puluhan tahun, dinafikan ekonomi, disekat ekonomi, bangkit menjadi superpower baru. Ini berita tak digemari oleh ramai pendengar. Dan Iran tegak berdiri di tengah-tengah. Negara yang bersama Amerika, apakah sikap mereka? Mereka ingin hancurkan Iran melalui tangan Amerika, tetapi gagal. Apakah sikap negara Sunni?
untuk berhenti perang, untuk kami berhenti serang, bayar 25 bilion dulu. Dan kami bayar. Mereka yang sentiasa mengambil uang daripada negara luar secara paksa, sekarang terpaksa membayar pada Iran 25 bilion, berhenti perang, berhenti serang. Perang belum berhenti lagi, serang jangan serang. Kalau serang nak berhenti, kata Iran bayar dulu. Siapa menang, tuan-tuan? Dan Trump mengatakan kami bayar 300 bilion berhenti serang sebab Israel telah hancur. Israel hancur sama seperti Gaza. Kalau Gaza hancur dalam masa 3 tahun, Israel hancur dalam masa 3 bulan. Sama. Dan jangan serang. Dan kami sanggup bayar 300 bilion. Dan tuan-tuan jangan percaya Amerika. Akhirnya kita tahu dia suruh Dubai yang bayar. Dia suruh Saudi yang bayar. Dia berlepas tangan. Tetapi dia berjanji dia akan bayar pada Iran 300 bilion. Oleh sebab itu, military base Amerika di seluruh negara Teluk 20 military base sama di Jordan, di Saudi, di Bahrain, di Kuwait hancur lebur. Ini masanya sekiranya Sunni, negara Sunni Arab ingin melepaskan diri pada mereka. Ini masanya. Iran mengajak, mari kita bebaskan Masjid Al-Aqsa, wahai saudaraku Sunni. Rupa-rupanya nak bebas Al-Aqsa Syiah. Sunni masih diam. Apa yang berlaku ialah mereka telah menghabiskan 75 bilion untuk hancurkan Iran. Dan mereka sekarang membayar begitu banyak supaya Selat Hormuz dibuka. Sedangkan Selat Hormuz dibuka sebelum perang. Mereka membayar berjuta bilion daripada Iran supaya buka, yang selat ini telah terbuka sebelum perang lagi. Jadi apa yang mereka dapat dalam peperangan ini? Tentera mereka mati bergelimpangan. Ekonomi mereka merudum dan mereka harus bayar kembali hanya untuk buka kembali terusan Hormuz, sebab itulah luan minyak untuk dunia. Apa yang berlaku ialah Iran mengatakan kami buka selat Hormuz untuk 60 hari. Hanya 60 hari. Siapa menang? Siapa yang beri syarat? Mereka boleh lalu 60 hari dengan syarat mereka benar-benar ingin berdamai. Sekiranya mereka ingin berdamai, fajnahlah. Sekiranya mereka ingin berdamai, maka kamu juga harus cenderung berdamai. Yang selebihnya, wa tawakkalullah dan tawakal pada Allah. Itulah diambil oleh sikap Iran. Iran tahu mereka akan tipu. Tetapi mereka mengatakan ingin berdamai, ya kami terima perdamaian. Selebihnya kami serah pada Allah. Hamas memberikan sokongan atas perdamaian. Mari kita berhenti sekejap berperang. Mari kita berfikir. Mari kita membina kembali sisa-sisa yang masih ada. Begitu positif Hamas melihat perdamaian ini. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in janu lisan fajnah laha wa dzakarallah innahu samiul alim. Dan sekiranya mereka cenderung untuk perdamaian, maka hendaklah kamu juga cenderung untuk melakukan yang sama. Dan selepas itu bertawakal kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ini sikap Iran. Mereka merancang perdamaian. Turki dan Pakistan dijadikan orang tengah. Kenapa Turki dan Pakistan? Tuan-tuan cari sebab. Dan mereka mendraftkan surat perdamaian. Perdamaian ini syaratnya diberi oleh Iran hari ini, bukan Amerika lagi. Amerika ingin berdamai dengan syarat kami. Sebab pemimpin dunia mengatakan dalam konteks sekarang Iran tak boleh dikalahkan dengan medan peperangan. Dalam peperangan tak boleh dikalahkan Iran sebab Iran mempunyai teknologi jauh lebih tinggi daripada mereka.
Tuan-tuan, kita banyak hantar belajar kita ke mereka. Rupa-rupanya hari ini kita lihat balik siapakah yang punya teknologi yang lebih tinggi. Selama ini pun bukan Amerika yang terbaik teknologi, Jerman. Bukan University of California Berkeley yang terbaik dalam teknologi, tapi Munich yang terbaik. Di Malaysia ada sebut Berkeley yang terbaik, tetapi yang sebenarnya adalah Munich. Universiti yang terbaik mereka sebut sebagai Oxford. Bohong, yang terbaik ialah Sorbonne di Perancis. Dan sekarang yang disebut teknologi terbaik dunia adalah Amerika, tetapi Iran mengatasi semua teknologi yang dibina di Amerika. Dalam masa 60 tahun ataupun 40 tahun mereka disekat ekonomi, Iran bangkit dalam teknologi baru. Tuan-tuan, siapakah saintis kalau kita lihat saintis agung Islam masa dulu? Semua dari Parsi. Sebutlah nama Ibn Sina, Al-Khazmi, Al-Kharaji, sebut saja Ar-Razi, semuanya datang daripada Parsi. Ulama kita, siapa datang daripada mana? Imam Bukhari, Parsi. Imam Muslim, Parsi. At-Tirmizi, Parsi. As-Samarqandi, semua Al-Ghazali, daripada Parsi semuanya. Ulama kita, Parsi. Masa muda-muda dulu tuan, saya adalah jurulatih pasal negara dalam matematik dunia. Yang menang dalam pertandingan matematik dunia ialah Iran, bukan Amerika. Sampai sekarang Iran menguasai dunia dalam segi ilmu. Cuma teknologi, sebab dia ditekan ekonomi, maka dia tidak dapat membina. Sekarang mereka membina teknologi sebab keperluan orang itu. Yang kita harus orang itu masyarakat min kuatin wa min ribatil khail, yang Allah telah sebut dalam Al-Quran, supaya kita bersedia dengan alat peperangan. Dan Iran tidak boleh dikalahkan dengan senjata. Maka inilah yang berlaku. Ditanya kepada Iran, apakah Iran percaya Amerika untuk berdamai? Ya, kami tak percaya. Kami tahu Amerika menipu. Mereka tidak akan patuh perjanjian. Tidak pernah mereka patuh perjanjian. Israel tak pernah patuh perjanjian. Dengan Rasulullah pun mereka belut. Apatah lagi dengan Iran. Kenapa kamu berdamai? Sebab Allah sebut. Sekiranya mereka sebut berdamai, maka kami berdamai. Kami berhukum dengan yang zahir, nahkumil zawahir, wallahu ta'ala sa'ir, yang hati hanya Allah tahu. Kami berhukum dengan yang zahir, sebab mereka mengatakan kami ingin berdamai, kami berdamai. Kami tahu mereka baik belut. Tetapi kami beri amaran. Sekiranya belok dalam perjanjian ini, Israel akan berakhir. Sekarang Israel masih ada nyawa-nyawa ikan. Sekiranya mereka belok kali ini, Israel akan hancur. Tidak ada sama sekali Israel. Ini adalah amaran kami. Kami akan sign. Dan tuan-tuan, Iran dikenang sebagai satu-satu negara dunia yang berani berdepan menentang Amerika. Tak pernah ada negara lain. Rusia dan China tidak berdepan. Tiba-tiba negara yang dianggap negara yang miskin, yang kolot, inilah bang berdepan dengan dua kuasa dunia. Amerika dan Israel yang dibantu oleh NATO, dibantu oleh Kesatuan Eropah, dibantu oleh kumpulan mereka, dan separuh dunia kalah dengan negara Syiah yang bernama Iran. Dalam konteks ini, tiba-tiba terbentuk satu pakatan baru. Iran, Rusia dan China. Kesemua datang daripada Asia. Menentang kuasa yang dibalut oleh Amerika selama ini. Sekiranya kesatuan ini menjadi kenyataan secara resmi, maka berakhirlah Amerika, berakhirlah US dollar. Dan US dollar akan jatuh sejatuh-jatuhnya. Dan tuan yang masih ada dengan komoditi, masih ada dengan forex, hati-hati dengan pakatan tiga ini, Amerika akan jatuh seluruhnya. Tetapi hari ini, China menafikan pakatan ini. Semalam mereka kata, kami sudah ada pakatan, hari ini dia nafikan kembali. Apa yang berlaku, tuan? Selama ini Iran disebut sebagai rejim. Apa maksud rejim? Kerajaan Iran dipilih secara demokratik. Presiden mereka secara demokratik. Tetapi Barat sebut rejim.
Rejim maksudnya negara yang tidak dibina di atas dasar demokrasi yang sah. Hari ini yang Itali menganggap Iran ialah pengganas. Hari ini Itali tunduk pada Iran. Dan dia buka kembali pejabat kedutaannya di Iran. Itali telah tunduk kepada Iran hari ini. Pemimpin baru dunia, UIA, ialah penolong Israel nombor 1 di kawasan Teluk. Dan dialah yang menempatkan tentera Israel. Dan hari ini, UIA kata, Dubai mengatakan, kami tunduk pada Iran dan kami sanggup bayar apa saja pada Iran supaya jangan serang kami. Kami sedar mereka tak boleh melindungi kami lagi. Kami sanggup bayar kepada Iran apa saja wang. Saudi juga mengatakan demikian. Kami ingin berlepas diri daripada Amerika. Sedangkan military base di Al-Sultan dan juga di Taif ialah kepunyaan Amerika yang diserahkan oleh Saudi. Tujuan untuk menjaga keselamatan Saudi, tetapi sayang dua-duanya dihancurkan oleh Iran dan Amerika tidak melakukan apa-apa pun. Sekarang Saudi mengatakan kami ingin bebas daripada Amerika. Ini kata-kata zahir, dalam hati kami tak tahu. Kita tak tahu. Apa yang berlaku ialah Amerika sendiri berani pertama kali pemimpin Amerika mencela Amerika. Mencela Israel. Bahawa Israel bersama Amerika membina Israel di atas darah dan penipuan. Sekarang rakyat bangkit menentang kerajaan. Rakyat bangkit menentang kerajaan secara terbuka. Dan kemarahan oleh Israel. Israel minta supaya dihentikan peperangan dan perdamaian. Tetapi dalam berita mereka katakan kami tak pernah minta Amerika yang kalah. Kami tak kalah. Kami tak akan berdamai. Kami akan terus serang. Kami tak akan serang yang kalah Amerika. Kami tak berjanji dengan Iran. Dia bermain kata-kata, tuan. Dengan Rasulullah mereka belut, apalagi dengan Iran. Dengan adik sendiri mereka campak dan pergi, tuan. Anak-anak Bani Israel, anak-anak Nabi Yaqub AS berpakat untuk mencapak adik mereka nama Yusuf AS dalam pergi. Apa salah Nabi Yusuf? Tak ada salah. Mereka hanya ingin hancurkan adik mereka sendiri. Mereka dengki sebab ayah mereka sayang pada adik bangsa ini. Apatah lagi Arab, mereka boleh tipu sama-sama bila-bila masa. Kalau adik kandung mereka sanggup untuk membunuh asalnya, mereka berakhir dengan campak dan pergi. Apatah Arab, apatah lagi Arab. Dengan Rasulullah mereka belot. Bani Qunaqah, Bani Nadir, Khaybar belot dengan Rasulullah. Pada mulanya mereka berpakat dengan Rasulullah untuk pertahankan Madinah. Tetapi bila Quraisy datang menyerang dalam peperangan Khandaq, peperangan Ahzab, mereka bersama dengan musuh menentang Rasulullah. Mereka sentiasa belok sepanjang sejarah mereka sehingga mereka dihalau dari Madinah. Sekarang mereka ingin kembali ke Madinah kembali. Apatah lagi dengan Amerika. Mereka mengatakan kami tak kalah, yang kalah Amerika. Sedangkan Amerika bercakap bagi pihak mereka. Dua perompak yang bergaduh, kita tahu kambing siapa yang dia rompak. Sekarang kata Amerika, Presiden mengatakan tanpa kami tidak wujud Israel. Without the US, there will no Israel. Israel balas, tanpa Israel, Amerika tak wujud. Yang mana benar, tuan? Siapa benar? Yang benar ialah yang kedua. Sebab Amerika bergantung pada Yahudi untuk wujud ketika kemerdekaannya. Presiden George Washington berhutang wang yang banyak dengan Yahudi. Sehingga dia dapat mengalahkan British dan memerdekakan kemerdekaan pada tahun 1700 lebih. Dan tanpa wang Yahudi tak mungkin Amerika wujud. Dan sekarang bila Trump mengatakan tanpa Amerika Israel tidak wujud, maka Israel mengatakan tanpa Israel, tanpa Yahudi, Amerika tak wujud. Ya benarlah yang kedua. Ya benar ialah tanpa Israel, Amerika tak wujud. Sebab kemerdekaan Amerika diberi wang yang banyak oleh keluarga Yahudi.
Itu sebab wang Amerika masih simbol Yahudi, tuan. Simbol mata sebiji itu Dajjal. Itu buktinya bahawa Amerika dibentuk oleh Yahudi. Sekarang mereka buka kepada sejarah lama mereka bahawa Amerika tidak mungkin wujud tanpa kami. Tiba-tiba daripada negara pengganas, Amerika mengatakan Iranlah sahabat kami yang terbaik. Subhanallah. Lidah bercabang sampai mereka itu. Daripada dia menghancurkan Iran bertalu-talu, apabila Iran menang, dia kata Iranlah sahabat kami yang terbaik. Boleh percaya, tuan-tuan? Memang kita tak percaya. Tapi itulah yang mereka sebut. Itulah dilaporkan oleh seluruh dunia. Presiden Trump mengatakan Iran ialah sahabat kami terbaik. Bukan Israel. Bukan Israel. Untuk berdamai, Iran bagi syarat. Pertama, seluruh kerugian Iran mesti Amerika bayar. Kedua, ekonomi Iran harus dibebaskan. Iran bebas menjual minyak oleh siapa yang dia kendaki. Selat Hormuz di tangan kami. Siapa nak lalu, kami tentukan siapa boleh lalu. Dan ada syarat yang banyak. Saya sebut 2-3 syarat yang besar-besar. Amerika kata kami penuhi semuanya. Asal berhenti perang. Asal perang berhenti, kami terima, bagilah 100 syarat lagi pun. Terdesak sangat Amerika, tuan-tuan. Sangat terdesak sebab Israel telah tinggal nyawa-nyawa ikan. Kalau diteruskan peperangan seminggu lagi, Israel tidak ada lagi, insyaAllah. Dan itu kita melihat peranan Turki dan Pakistan. Mereka sanggup menjadi wakil Amerika untuk berhenti peperangan. Kalau diteruskan peperangan, Israel sudah tidak ada lagi. Dan rupa-rupanya Iran memberi satu offer yang sangat besar kepada Amerika. Boeing. Kami akan beli 100 buah kapal terbang Boeing yang terbaik Amerika. Sebab Boeing tak laku. Sebab orang sekarang tempah Boeing China yang lebih efisien. Boeing Amerika tak laku. China ataupun negara yang pernah tempah Boeing hantar balik. Sekarang Iran kata, kalau kami benar-benar nak berkawan dengan kami boleh beli 100 buah Boeing. Tuan-tuan nak beli 100 buah Boeing, tuan-tuan banyak duit. Maksudnya dengan sekatan ekonomi diangkat, maka Iran menjadi negara paling kaya di Asia Tenggara, di Timur Tengah. Iran akan menjadi negara lebih kaya daripada Saudi. Ini sebab Saudi sangat takut. Apabila Iran muncul negara paling kaya di Timur Tengah. Tuan-tuan tahu negara paling kaya di dunia siapa dia? Saudi. Saudi negara paling kaya di dunia. Sekarang kalaulah Iran negara lebih kaya daripada Saudi, maksudnya Iran negara paling kaya di dunia. Barangkali itu maksudnya. Barangkali Switzerland. Tetapi yang diiktiraf ialah Saudi. Sebab minyaknya. Di G7 Summit, G7 tuan-tuan, kumpulan negara besar bersidang di Perancis 2-3 kali lepas. Dalam masalah ini, Trump mengaku dia kalah. Dia katakan dia sign secara online dengan Iran, mengatakan kami berdamai. Tak perlu kita perang lagi. Dan disign di sebelah Iran oleh presiden mereka bahawa kita berdamai. Tidak berperangan lagi. Percaya kami tak percaya, tetapi kalau ingin berdamai, kita berdamai. Tetapi Israel tidak biarkan perdamaian ini. Dia terus belut. Dia serang Lebanon. Antara syarat perdamaian ialah Lebanon, tentera Israel keluar daripada Lebanon, dan untuk menggagalkan perdamaian ini, Israel terus serang Lebanon. Bertalu-talu. Siapa yang menang? Lebanon. Tengok, dia serang bertalu-talu Lebanon. Hasilnya 2 hari lepas, 3 hari lepas, Komander Jeneral tertinggi Israel terbunuh. 40 lebih tentera mereka terbunuh di Lebanon.
mereka kalah di Lebanon. Dan mereka tak mengaku kalah. Oleh sebab itu kita lihat Israel menawarkan secara diam-diam, kami bayar 12 bilion asalkan kami serang Lebanon, Iran jangan balas balik kami. Boleh tak? Kami bayar pada Iran, jangan serang kami. Kami nak serang Lebanon. Iran kata kami tak terima 12 bilion anda. Anda simpan duit itu. Anda simpan 12 bilion, kami tak perlu duit wang anda. Wang kami sudah lebih. Wang kami sudah lebih. Kami boleh jual minyak kami. Bila perjanjian ini diikat, maka Iran bebas menjual minyak dan kami akan menjadi negara paling kaya di Timur Tengah. Kami tak perlu 12 bilion yang di-offer oleh Israel. Hasilnya, perdamaian berkecai. Inilah hasrat Israel. Israel minta berdamai. Yang berdamai ialah Amerika. Dan sekarang dia belok perjanjian. Kalau dengan Rasulullah, dia belok, apatah lagi dengan Iran. Dan mereka minta supaya Syria, kata Amerika, saya jamin Israel tak serang Lebanon lagi. Kita minta anak kita, anak didik kita, Syria, serang Lebanon. Rupa-rupanya Syria anak didik Israel. Namanya Asyara, yang tuan-tuan puji, naik baca khutbah, jadi imam. Rupa-rupanya haji Amerika. Kami minta Israel jangan serang Lebanon. Kami minta adik kami, anak didik kami, Syria, serang Lebanon. Sebab kalau kami serang, batal perjanjian, kami suruh anak buah kami. Baru kita tahu yang merintah, yang menjatuhkan Bashar al-Assad itulah anak buah Amerika. Yang saya sebut lepas, orang tak percaya, sekarang tepat. Tuan-tuan tengok pemimpin Syria bangkit atas mimbar, baca khutbah, baca Quran, lebih sedap daripada kita lagi. Rupa-rupanya ajar mereka. Kena tipu lagi. Sebab kita hanya membaca berita dalam CNN. Dan akhir sekali, Amerika kata yang kita sebut itu bukan final lagi. Yang kita draft perjanjian ini belum kita tanda tangangi. Kita tanda tangangi 19 semalam. Sepatutnya mereka tanda tangangi di Geneva. Kita tak minat pun nak tanda tangani. Kalaulah kita perlu, kita teruskan beberapa lagi. Maksudnya mereka bohong, benar sebagaimana kita jangkakan. Mereka tak pernah tepat dengan perjanjian dan dia mengatakan kami akan kembali perang. Dan kita saing perdamaian dan kita perang kembali kalau perlu. Iran telah keluar sebagai superpower, pemenang. Dan dunia menyaksikan kejatuhan Israel. Akhir dunia ialah kekalahan Israel. Sehingga mereka akan berlindung di balik pohon dan batu. Umat Islam akan menang. Tetapi bilakah ini berlaku? Tetapi janji Allah pasti benar. Dalam kata sini, kita melihat mereka tak serang Lebanon. Mereka tukar arah, bukan ke Gaza, tapi ke West Bank, ke Israel sendiri, ke Palestin sendiri dah. Mereka sekarang serang West Bank pula dah. Bila mereka mengatakan kalau serang Lebanon akan terbatal perjanjian, mereka alih ke Masjid Al-Aqsa. Sebab West Bank ini bersepadan dengan Jerusalem. Mereka tumpukan West Bank. Ia ini yang diperintah oleh Mahmud Abbas sebagai Palestine Authority. Yang menjadi penyokong kuat Israel. Sekarang kawan telah serang kawan. Sebagaimana kita jangkakan. Tuan-tuan, Amerika telah buka rahsia bahawa selama ini penyakit COVID-19 kamilah yang buat. Kamilah buat COVID-19, kami sebarkan melalui China, melalui Ukraine. Kami ada 30 mamal terdunia untuk kami sebarkan. Sebab itulah uang kami. Bisnes kami ialah kami jual, kami sebarkan penyakit, kami jual antivirus. Kami jual vaksin dan kami kaya raya. Tuan-tuan, P. Ramlee ada buat filem. Dia pergi campak
biji gatal, kemudian jual obat gatal. Sama seperti dilakukan oleh mereka. Nak tahu siapa dia yang sebar virus kita, tuan-tuan. Satu masa dulu kita masuk virus, Trojan dan sebagainya. Nak tahu siapa dia yang sebar Trojan, tengok siapa dia yang jual virus. Itulah yang buat virus itu. Siapa yang sebarkan virus COVID-19, tengok siapa yang jual. Siapa yang jual obat, itu dialah yang menyebarnya. Sekarang confirm Amerika yang sebar penyakit. Amerika yang jual obat dan dia kaya raya dengan obat virus COVID-19. Terima kasih Rusia, sebab Rusia lah yang memusnahkan kilang COVID-19 di Ukraine dan penyakit COVID-19 telah hilang berangsur. Terima kasih Rusia. Tapi di Malaysia, Rusia sangat dimusuhi sebab tuan-tuan hanya membaca berita CNN menuduh Rusia menyerang Ukraine. Sebenarnya NATO yang menyerang Rusia. Tuan-tuan dapat half truth berita. Dalam konteks ini, Amerika telah membawa kapal selam nuklear mereka ke Australia. Mereka bukan ingin berdamai. Mereka ingin menambahkan peperangan lagi. Dan sekarang tumpu adalah nuklear. Kita tahu dalam Perang Dunia Kedua, Amerika kalah. British kalah. British demam sampai hari ini. Dia tak sangka dia boleh kalah dengan Jepun. Dia panggil Jepun the shortest, si pendek. Tiba-tiba si panjang kalah dengan si pendek. 5 tahun dia kalah. Daripada 41 dia kalah sampai 45. Dan akhirnya dia bagi bom wanita dan kanak-kanak di Hiroshima dan Nagasaki sehingga Jepun tak kalah dalam peperangan. Tetapi dia menyerah kalah disebabkan negaranya dimusnahkan secara yang tidak beretika. Sekarang kita ambil iktibar. Kalau dia kalah, dia guna nuklear. Sekarang dia kalah. Dan sekarang nuklear mereka telah ditunjukkan. Mereka telah tunjukkan nuklear mereka. Tuan-tuan, kalaulah nak tengok nuklear, bukan Amerika sahaja nuklear. Bukan sahaja Israel ada nuklear. Tetapi banyak negara lain yang ada nuklear. Salah satu mengenai nuklear, akhirnya yang menang jadi arang, yang kalah jadi abu. Kita menumpang di bumi yang sama. Sekiranya planet bumi ini hancur, kita semua hancur. Dan sekarang dia telah memberi amaran pada Iran, kami akan guna nuklear sekiranya kami kalah. Sekarang mereka kalah. Dan Iran mengatakan, kami bersedia untuk mati. Kami orang Islam bersedia untuk mati. Pergi tanya Sunni, apakah mereka bersedia untuk mati? Kami Syiah, kami bersedia untuk mati. Tetap bersedia? Tak bersedia. Sebab salat subuh pun tak selesai. Nak sedia macam mana? Dan Iran ada senjata yang bukan nuklear. Tetapi lebih mematikan daripada nuklear. Yang belum digunakan. Senjata bukan nuklear tapi mematikan lebih daripada nuklear. Kita tak tahu apakah teknologi mereka. Sekarang mereka, apabila mereka tersekat di Iran, mereka patah balik ke Gaza. Gaza akan menjadi lebih dahsyat, tuan-tuan. Marilah kita sambut doa. Sebab Amerika, sebagaimana sebut tadi, mereka akan membina military base di Gaza. Dan apakah rancangan Greater Israel atau Israel Raya? Dalam konteks ini, kita lihat tanpa Israel, tanpa Yahudi, Amerika tidak wujud. Dan nuklear, banyak negara ada nuklear. China ada nuklear, Rusia ada nuklear, Pakistan ada, India ada. Dan sekiranya salah satu nuklear ini digunakan, kita bimbang yang lain akan ikuti. Yang menang jadi arang, yang kalah jadi abu, dan kita akan berakhir. Apakah ini Allah takdirkan untuk keakhiran dunia? Bangsa Bersatu telah membuat resolusi. Mereka telah menyebut tentang nuklear. Mereka telah sebut tentang peperangan yang mungkin berlaku akan datang. Bukan lagi konvensional, tetapi mematikan. Dalam konteks ini kita lihat sekiranya dunia mengalami salah satu peperangan ini, apakah yang kita akan saksikan? Kemusnahan. Kemusnahan yang segala teknologi akan berakhir. Dan inilah gambaran saintis bahawa sekiranya nuklear digunakan,
teknologi akan berakhir. Kita kembali ke zaman batu. Database komputer hilang. Wang dalam bank hilang. Bila database hilang, duit siapa dalam bank tak tahu siapa punya. Kalau nak derma sekarang, sebelum database hilang, mereka jangkakan apabila perang nuklear berlaku, maka segala gantian, segala teknologi akan berakhir. Dan kita ingat satu hadis Rasulullah yang panjang. Hadis ini hadis sahih Imam Muslim. Tak sempat saya baca semuanya. Peperangan akhir zaman yang berakhir dengan kemusnahan yang tidak ada taranya. Sehingga apabila manusia kembali berperang pada zaman sebelum kiamat, Rasulullah sebut mereka menggunakan pedang. Dan dalam petikan ini dikatakan bahawa mereka menyangkut ataupun meletakkan pedang-pedang mereka pada anlaku suyufahum bizaitun. Mereka menggunakan pedang dalam peperangan terakhir. Dan pedang itu ketika melihat, mereka letak di pokok zaitun. Maksudnya peperangan terakhir ini berlaku di Timur Tengah. Ini peperangan terakhir. Dan Rasulullah sebut sama ada kinayah ataupun secara hakiki bahawa umat Islam berperang dengan pedang. Apakah maksudnya manusia telah kehilangan teknologi? Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zahra fasad bil bahri bima kasabat adinnas walazikuhum badal ladzina amilu anhum yarji'un. Telah jelas kemusnahan di lautan dan daratan disebabkan tangan manusia, supaya dikenakan sebahagian daripada akibat tangan manusia. Mudah-mudahan mereka kembali. Tuan-tuan, akhirnya sebenarnya bulan tahun baru ini, mari kita renung sejarah kita sendiri. Tadi kita lihat sejarah yang berlaku di Timur Tengah. Mari kita masuk dalam diri kita. Tengok diri kita sendiri. Asalnya kita dah ada. Asalnya kita adalah sebiji sel. Sel ayah dan ibu. Dan kita berkembang, akhirnya menjadi bayi dalam perut ibu kita. Allah berikan pendengaran, penglihatan, dan kalbu. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita dilahirkan. Sejarah dari kita sendiri. Dan kita menangis ketika kita dilahirkan. Dan diazan di telinganya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Supaya kita ingat bahawa anda lahir dengan rahmat ilahi. Mengecap udara ilahi, air ilahi, rezeki ilahi. Di bumi Tuhan, Allah Subhanahu Wa Taala. Bimbang kalau besar nanti dia lupa untuk tarbih bumi Allah ini dengan hukum Allah. Benar, bila besar lupa. Bila besar telah lupa. Bila besar mereka mengambil undang-undang selain pada undang Allah. Syariah selain pada syariah Allah yang Allah sebut hanya mereka lakukan dalam masjid, di luar masjid, semuanya menggunakan undang-undang common law. Undang-undang tak ada berkena dengan Islam. Menjadi undang tertinggi sebuah negara. Tadi kita dah azan. Ingat, kamu lahir, ini bumi Allah. Bila besar, mencari alasan untuk tidak laksanakan hukum Allah. Usia 40 tahun. Angkuh. Allah sebut dalam Al-Quran, hatta iza balwa syudah. Wablau arwa'ina datang kalau arba'idni anna suka ni'mataka allati an'amta alaya wa ala bidaya al-maru salat addah wa aslih li bizati inni tubaika wa inni minal muslimin. Ketika seorang telah sampai usia 40 tahun, seharus dia berdoa, wahai Tuhanku, kerana perasaan tak aku bersyukur ke atas segala nikmat yang kau beri pada diriku, ke atas kedua ibu aku, supaya aku beramal soleh. Wa aslih li bizati, dan perindahkanlah zuriatku bagi diriku. Ini tu betulaika. Sekarang saya bertaubat padamu. Ya. Allah sebut usia 40 tahun, usia bertaubat. Ini tu betulaika. Sekarang saya sudah bertaubat padamu ya Allah. 40 tahun. Ayat muda tadi, hatta balagha asyuddahu
Wa balagha arba'ina sanatan qara bi'azani an asraka ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an salihan tadah wa aslih li bi dzati wa inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Dan aku bertobat padamu ya Allah pada usia 40 tahun. Checkpoint. 40 tahun checkpoint. Bukan mana 30 tahun tak bertobat. 40 tahun sayogia. Bertobat checkpoint adik-adik di depan saya 40 tahun checkpoint. 50 tahun checkpoint kedua. 60 tahun berkali checkpoint terakhir. 60 tahun ialah usia umat Muhammad. Checkpoint ketiga. Mungkin terakhir. Alhamdulillah tuan-tuan sampai 70 tahun. Checkpoint yang keempat. Sangat sedikit yang dapat sampai 80 tahun. Checkpoint terakhir barangkali. Dan kita akan berakhir. Sejarah kita akan berakhir. Daripada kita dilahirkan sampai kita berakhir. Dan kita akan berehat di alam barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dan selepas itu kita akan berada dalam barzakh sampai hari berbangkit. Dan setiap kali tahun baru sampai, maka usia kita setahun lagi lah berkurangan. Barat mengatakan usia bertambah. Umat Islam berkurangan. Berkurangan. Dan barangkali tahun baru ini, dan antara kita semua, mungkin ada orang pertama yang akan pergi meninggalkan kita. Siapa kita tak tahu. Dan kita akan menunggu keputusan peperiksaan kita di sini. Kita akan berada di sini sebab Allah mengatakan dunia ialah tempat ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan di sinilah tempat Allah ujian kamu. Muka bumi ini sebab untuk Allah uji siapakah yang paling baik amalan antara kamu. Kita sekarang dalam dewan peperiksaan tuan-tuan. Sama ada atau tidak? Menjabil hasanati falahu asru amsalha. Siapa dia buat kebaikan dapat 10 ganjaran. 10 markah. Wa man jabisati fala juz'a illa misla. Siapa dia buat keburukan, tolak 1 markah. Seluruh yang kita buat akan dicantum markah kita. Dan akan diumumkan satu hari lagi di Padang Mahsyar. Bahagialah mereka yang lurus cemerlang. Mudah-mudahan kita semua lurus cemerlang. Celakalah mereka yang gagal. Celakalah mereka gagal dalam perasaan terakhir ini. Perasaan ini tidak ada ulangan. Tidak ada rajawan lagi kecuali yang Allah izinkan. Siapa? Nabi Muhammad SAW. Selain itu tidak ada lagi. Dan tuan-tuan, mari kita, saya dan tuan-tuan, mari kita berihtisab, kita ambil intibar. Di manakah kita berada? Apakah kita bersedia untuk menerima keputusan peperiksaan kita yang bakal diumumkan oleh Allah SWT. Sebab dunia akan berakhir. Kullu man 'alaiha fan. Setiap di atas muka bumi akan berakhir. Kiamat akan tiba. Matahari akan padam. Tuan-tuan, sekarang matahari sudah hampir padam. Pelajar astrofizik mengetahui apakah spektrum matahari kita. Satu masa matahari akan menjadi merah. Sekarang kekuningan. Bila sudah menjadi merah, dia akan kembang pecah. Dan matahari akan padam. Allah istihakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa izal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh bertabrakan. Wa izal bihar fujirat, apabila lautan terbakar. Tuan-tuan, laut terbakar, air terbakar. Hari ini kalau ada kebakaran, kita panggil bomba. Bayangkan menjelang kiamat, air yang terbakar. Pelajar sains mengatakan air daripada H2O. Hidrogen, oksigen. Hidrogen terbakar, oksigen membakar. Dicantumkan jadi air yang memadam kebakaran. Kalau panas sangat, barangkali oksigen dan hidrogen akan terurai dan terbakar. Allah sebut, wazal bihar fujirat. Apabila lautan terbakar. Nak lagi ke mana lagi? Ainal mafar. Nak lagi ke mana tuan? Bila lautan terbakar. Apakah kita bersedia untuk menghadapinya? Bintang akan berakhir. Manusia akan berakhir.
dan matahari akan berakhir. Saintis mengatakan the sun will extinguish. Allah mengatakan iza syamsu kuwirat sama. Matahari akan berakhir. Dan Allah mengatakan wan najmi idza hawa. Demi bintang bila dia jatuh, hancur. Dan Allah gambarkan hari kiamat. Iza sama'un fatarat. Apabila langit terbelah. Tuan-tuan, bukan bulan terbelah, langit. Iza sama'un fatarat. Wa izal kawakibun tasarat. Bila seluruh planet jatuh terpelanting. Bumi lah satu planet. Wa izal kawakibun tasarat. Wa izal bihar fujirat. Apabila lautan kering kontang. Wa izal kubur bu'sirat. Bila kubur dibongkar kembali, kita hidup kembali di akhirat nanti. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Maka setiap jiwa akan tahu apa yang dibuat dunia dulu. Yang awal, yang akhir, semua yang dibentangkan. Ya ayyuhal insan, wahai manusia. Ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menipu kamu daripada kamu beribadat bertuhan kamu. Hidup penuh dengan dosa dan noda. Hidup dengan penuh penipuan. Dia lupa bahawa kita akan dibangkitkan. Marilah awal hijrah kita sama-sama bermuhasabah, saya dan tuan-tuan juga. Dan Allah misalkan yauma tubaddalu al-ard wal ardu was samawat. Hari Allah tukarkan bumi ini dengan bumi lain. Bukan bumi ini kita tingkat tuan. Was samawat, dan langit pun Tuhan tukar dengan langit yang lain. Dan waradul wahidul qahar, dan kita akan menghadap Allah yang Maha Esa di pada mahsyar, tempat yang terbuka, dan perpisahan kita akan diumumkan. Keputusan perpisahan akan diumumkan. Bahagialah mereka yang lulus cemerlang A++. Celakalah mereka yang gagal. Mudah-mudahan kita lulus dengan flying colours. Tuan-tuan, akhir sekali saya bawa semangat saya. Buku yang saya tulis, Risalah Konsologi Islam, yang menceritakan sebahagian yang saya ceritakan tadi. Kemusnahan alam semesta, tuan-tuan yang berminat, ada saya boleh lihat di belakang, ada saya bawa beberapa biji. Risalah ini saya tulis bersama dengan Mufti Pahang. Selama sekitar 10 tahun saya bersama dengan Mufti Pahang, Sahibul Samahah, untuk sampaikan mesej ilmu falak kepada penduduk Pahang. Daripada seluruh daerah saya telah kembara dengan Mufti, dengan kumpulan ahli falak Pahang untuk sampaikan mesej ini. Dan saya ringkaskan dalam buku yang pernah diterbitkan oleh Jabatan Mufti, dan saya bawa sebagai semangat saya untuk sama-sama kita berfikir menjelang hijrah. Dan itulah berkali buku lain juga ada satu lagi. Dan saya ucapkan selamat menyambut hijrah. Dan semoga Allah menjadikan kita tahun yang penuh dengan keberkatan, kebaikan, tamaninah, wa tahqil, amniyat. Allahumma ja'al aman mali'an bil khari wa barakah, wa tama'aniyah, wa tahqil, amaniyah. Dan saya sudah ini dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.